meredoi. Mengakui saja tak cukup, meredoi. Okey. Terima kasih banyak, alhamdulillah. Okey. Meredoi Allah sebagai Tuhan. Meredoi artinya kita terima pakai otak, pakai hati, pakai perasaan, pakai perbuatan. Itu makna kita redha dan kita terima dengan perasaan yang sangat-sangat bahagia. Itu yang sebab ya kita kata redha. Apa yang kamu cari dalam hidup? Redha ibu bapa. Apa yang kamu nak cari dalam hidup? Redha suami. Apa yang kamu nak cari dalam hidup? Saya nak mencari redha Allah. Kerana redha Allah ini akan membantu kita merasa bahawa kita adalah orang paling bahagia. Perkataan mengaku dengan perkataan redha tak sama. Orang yang mengaku Allah sebagai Tuhannya tak cukup. Orang yang meredai. Ini istilah kita. Kita tahulah Allah ada, kita tahulah Tuhan ada. Kita kan hamba Allah. Itu kita mengaku. Tapi redha ke tak redha? Okey? Maka kalau kita nak angkat redha ke tak redha, mari kita semak balik. Asas-asasnya yang kalau kita kata, kalau kita faham dengan tiga-tiga tadi, pertama kita redha. Redha artinya taat, takut, jaga, ikut perintah, tinggal larangan dan merasa sangat nikmatnya. Kalau dapat menghadap Allah, kalau dapat melakukan kebaikan yang Allah suruh. Dan sangat-sangatlah sedihnya kalau kita terpaksa melakukan apa yang dilarang oleh Allah. Apa yang dilarang oleh, yang tidak diredai oleh Allah. Kita berasa sangat sedih. Sebab itu kita katakan orang yang takut dengan Allah bila melakukan kesalahan itu seperti batu besar menghempap dia dari atas gunung yang mana dia duduk di kaki gunung. Orang yang redha Allah sebagai Tuhannya, nak Islam sebagai agamanya dan Nabi sebagai Nabi, Muhammad sebagai Nabi dan Rasul. Mari kita tengok apa doa. Kalau kita belum merasa lagi lazatnya, maka doa yang nak kita angkat, Ya Allah, aku redha dengan Allah sebagai Tuhan, menerima Islam sebagai agama dan mengakui. Maknanya aku redha Allah sebagai Tuhan, aku berterima, terima sepenuhnya. Bukan terima yang kita suka, kemudian tinggal yang kita tak suka. Ada orang jadi Islam tapi dia yang dia suka je. Yang dia tak suka dia tinggal. Okey? Apa yang dia untung dia rasa dia buat. Apa yang dia rugi dia tak nak buat. Dia pilih-pilih. Itu pun letih juga kita. Maka doa kita yang kita nak angkat setiap hari ialah pertama, Ya Allah, aku redha Engkau Tuhanku. Ya Allah, aku terima Islam sebagai agama. Dan akhirnya kita katakan, aku mengakui. Redha satu, terima satu, akui satu. Aku mengakui bahawa Muhammad itu adalah Nabi dan Rasul. Ini di antara kunci pertama yang kita nak suburkan dalam diri kita. Kekuatan yang kita nak angkat, kita nak semak diri kita. Adakah kita layak dapat lazat itu? Kalau kita makan benda lazat, benda sedap, kita dapat rasa. Adakah kita sudah merasa manisnya solat kita? Adakah kita sudah merasa lazatnya puasa kita? Adakah kita sudah merasa lazatnya Al-Quran kita? Kalau rasa-rasa tak baca tu ruginya. Adakah kita sudah merasakan lazatnya sedekah kita? Adakah kita sudah merasa lazatnya setiap ibadah dan kebajikan yang kita lakukan? Ini soalan besar. Okay, waalaikum. Maknanya kekuatan-kekuatan yang nak diangkat ialah kekuatan bagaimana kita nak merasa bahawa dia merupakan satu yang sangat nikmat. Kebanyakan kita masih berat, masih letih, masih terpaksa, masih mesti, masih rasa sangat nak angkat tu berat. Okay, sebab itu ramai orang yang solatnya tidak di awal waktu, solatnya di hujung-hujung waktu, solatnya tidak berapa khusyuk, solatnya tidak berapa gembira dan kadang-kadang solat itu dibuat secara terpaksa ataupun untuk riak-riak. Ini yang kita nak jaga supaya kita tak terjun ke rung-rung itu. Okey. Maka pertama, kalau kita ramai yang belum rasa. Sebab itu ulama mengatakan, aku hidup selama 60 tahun. Aku sudah ibadah 60 tahun. Tetapi aku setelah 30 tahun beribadah. Setelah 30 tahun beribadah, baru aku merasa nikmatnya solat. Manisnya solat. Manisnya ibadah. Bermakna 30 tahun yang pertama itu dia buat kerana terpaksa, kerana macam-macam. Tetapi dia belum dapat manisnya. Sebab itu kita kata, kalau kamu solat, semua perangai dalam solat mesti dibawa keluar solat. Kalau solat itu merasa Allahu Akbar, besar Allah, maha besar.
maka bila kita keluar daripada solat, terus merasa Allah Maha Besar. Kita tak besar. Kita tidak berlagak macam orang besar. Kita tidak merasa kita paling megah, kita paling hebat, kita paling pandai, kita paling tahu dan kita paling ego segala-galanya. Ini masalah besar. Yang solat tapi sombong, yang solat tapi riak, yang solat tapi tak merasakan bahawa rasa qanaah itu, tidak merasa nak jadi humble itu, nak jadi hamba Allah itu. Sebab itu kita katakan, Allah kata apa? Aku sembunyikan wali-wali Allah. Yang namanya wali-wali Allah itu orang yang dimatikan dalam keadaan husnul khatimah. Ketika dia mati, baru orang tahu, ya Allah, dia ni adalah seorang wali Allah. Orangnya biasa, tak nampak apa-apa beza pun. Tetapi ibadah je dengan Allah, redanya dengan Allah. Ingat tadi, reda. Pertama, reda. Kedua, terima. Keempat, apa tadi? Mengakui. Pertama, reda Allah sebagai Tuhan. Kedua, terima Nabi Islam sebagai agama. Dan yang ketiga, kita mengakui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah Nabi dan Rasul.